Semua kemudahan sukan bagi Temasya Sukan Malaysia SUKMA ke-21 2024 akan lengkap sepenuhnya pada Julai depan. Jaminan itu dinyatakan Menteri Belia Sukan dan Pembangunan Usahawan Sarawak Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah sambil berkata setakat ini persiapan kemudahan sukan berjalan dengan lancar. Katanya beliau telah menetapkan tarikh akhir kepada semua kontraktor yang terlibat untuk menyiapkan kerja-kerja menaik taraf fasiliti sukan. Fasiliti yang diadakan di Sarawak sebenarnya bukannya semua diadakan di Kuching. Sarawak agak besar, kita adakan dalam 9 bahagian. Sarawak ada 12 bahagian ataupun kalau di Semenanjung dia negeri-negeri kecil. Di Sarawak dia bahagian-bahagian. Jadi kita adakan sukan semua ini dalam 9 bahagian di Sarawak daripada Kuching sampai ke Miri. Dari segi logistiknya mungkin akan rumitkan sedikit, tapi kita akan usaha untuk mengurangkan logistik tersebut. Semuanya sedang diatur dengan sebaik mungkin dan insyaAllah by Julai, bila kita sampai ke bulan Julai, semua fasiliti-fasilitinya akan semua sudah baik. Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas mengetuai delegasi SUKMA dan para SUKMA 21 Sarawak 2024 melakukan kunjungan hormat ke atas Exco Pembangunan Belia, Sukan dan NGO Negeri Melaka, P. Shanmugan Anak Lelaki Pichai di Air Keruh, Melaka pada Khamis. Hadir sama Menteri Pembangunan Wanita, Kanak-kanak dan Kesejahteraan Komuniti Sarawak, Datuk Seri Fatimah Abdullah serta delegasi lain. Sementara itu, Shanmugan berkata kontingen Melaka akan menyertai 36 dari 37 acara sukan dipertandingkan. Katanya seramai 681 atlet termasuk pegawai akan mengibarkan cabaran Negeri Hang Tuah pada kempen SUKMA kali ini.